Squash ni adalah salah satu sukan yang shortlisted untuk masuk untuk sukan Olimpik 2020. Setakat hari ini squash adalah top 3 sport lah. Nombor top 3 lah. 29 Mei ni dia akan shortlist top 3 sport, yang top 3 sport ni akan dibawa kepada OIC bulan September. InsyaAllah squash boleh dapatkan satu spot daripada three spot yang tu untuk masukkan squash dalam Sukan Olimpik 2020. So kita program kita hari ini adalah Malaysia One Squash into Olympics lah. So kita harap semua rakyat Malaysia kita memang support dan akan vote lah untuk sukan squash masuk dalam Olimpik.